masih sawah di sini. Apa staff-staff LCP buat time-time macam ni? Kerja ke dia orang tu? Nak tahu? Jom! Semua kat meja kerja. Woi, ingatkan kerja? Main Facebook! Ni, ini apa alasan main Facebook time-time kerja ni? Bukan main Facebook. Terangkan. Okey, dengar. Buka Facebook dulu. Anugerah Bintang Popular. Oh. Pin-pin dah terpilih. Anugerah Bintang Popular Berita Harian 2012. Cuba cakap sikit, cerita. Macam cara mana nak undi ni? Okey. Mula-mula, buka je UPI Pin punya Facebook page. Lepas tu, kat bawah tu ada post suruh vote watak animasi tempatan popular. Klik je kat situ. Keluar dah website je. Lepas tu, kita vote je lah. Senang macam tu je? Hari-hari? Sekali sehari. Sudah. Dengar tu semua kan? Sekali sehari masuk laman web yang berada kita dah cakap tadi tu, vote. Inilah masanya peminat UPIPIN kat luar sana ni nak tunjukkan sokongan anda pada UPIPIN. Nak UPIPIN menang tak? Nak kan? Bagus. Okey, itu saja kita nak dapatkan alasan untuk hari ni. Tapi satu lagi. Ani rasa sour nak buat pesanan sikit kat sini kan? Subscribe sekarang! Lekopak Channel! Ingat tu, Lekopak Channel! Subscribe ya! Tak ada alasan tak nak subscribe!